Aku rasa macam since dah lama sangat aku tak main game. Tapi aku ada satu game nak main, Keep Talking and No One Explode. Tapi tu lah, game tu tak boleh nak main seorang. So kena orang tu teman. So hari ni aku ada Hafiz. Hafiz ni member lama kan. Hari ni kita nak main Keep Talking and No One Explode dengan Hafiz. Jom. 5 minit kan? Model apa lu? Okay, ada model coat dengan wire. Okay, aku buat satu-satu wire. Oh ya, yeah, okay wire. Okay wire. Wire, okay. Wire ada berapa wire? Ada 6 wire. Jangan, sabar. Ada mana wire ada? Okay, 6 wire. Okay. Apa wire dia ikut urutan daripada atas bawah? Okay, Merah. Biru. Merah, biru. Merah, biru. Lepas tu dia punya serial number nombor apa? Serial number dia. Pusing-pusing? Serial number jaya. Ambil. Serial number dia. Okay, serial number dia 71UPF6. PF6. Okay, tak ada. Ada, sekejap. Ada merah kan? Ada merah. Ada biru. Merah, biru. Okay. Potong wayar keempat. Potong wayar keempat. So, mana wayar merah? Ha? Okay. Betul? Baik. Next. Okay, next. Kod. Okay. Sabar. Ada berapa minit lagi? Ada 3 minit. 3 minit is 4. Okay. Kod apa yang ada? Okay, kod B ada macam T. Okay, cuba. Tanda soal terbalik. Okey, jumpa. Okey, 9 terbalik. Okey, jumpa. Okay. P terbalik. Kat dalam P tu gelap sikit. Oh, okey, jumpa. Apa tadi? Okey, B ada T. Okey. Okey, tanda soal terbalik. Okey. 9 terbalik. Okey. Lepas tu... 6 lah tu. 6 lah. Alah. Sebab dah terbalik lah semua. Okay. Lepas tu P. Okay. P terbalik. Tekan 6. 6. P. Sekejap. 6. P. B. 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 Tanda soal. Okay. Sekejap. Okay. Cun. Dia tenik eh. Okay. Dia tenik pula. Dia tenik ni. Dah sabar. Okay. Next. Okay. Dia ada dia tenik lah. Okay. Dia warna apa? Warna tak keluar. Warna apa? Warna button tu. Warna button tu kuning. Kuning. Sekejap. Blue. No. Warna bateri tu ni. Okey, bateri ada berapa? Bateri ada... Satu. Satu. Okey, kau tekan sekali lepas. Ya. Sekali ya? Ui, tak boleh. Ada berapa lagi? Ada berapa ni? Tak boleh. Sekejap. Buat sekejap. Warna biru. Warna kuning. Perkataan dia tu ni? Dia tu ni, ha. Okay, Kohol. Warna apa keluar? Putih. Tunggu sampai dia nombor satu. Ya, lama. 10 tengah. Lepas. Gimana habis? Baik. Okay, start dengan wayar dulu lah. Wayar ada 6. Okay, wayar ada 6. Putih. Warna, okay. Putih. Kuning. Merah. Biru. Putih. Oh, putih. Putih, kuning, merah. Biru. Putih, kuning, merah, biru. Putih. Putih, kuning, merah, biru, putih. Tengok ni, serial number. Last nombor dia 2. Kenapa? Even. Okay. Gimana apa? So putih, kuning, merah. Biru putih. 4 minit. Oh, sat. Aduh.
Ada satu kan? Yellow colour kan? Ada satu yellow colour. Yellow colour kan? White, white colour ada berapa? Dua kan? Potong wire nombor empat. Satu, dua, tiga, empat. Betul eh? Betul. Betul. Okay, naik. Simbol, simbol, simbol. Simbol, okay. Simbol apa ada? Enam. Okay, enam. Omega. Omega. Sama dengan ada slash tu? Sama dengan ada slash. Dengan nama macam tu. Yang macam setan tu. Okay. Enam. Enam. Sama dengan? Sama dengan? Setan punya ni. Ha? Lepas tu omega. Oi, cepat siap. Button dia? Okay, button dia ada telefon. Detonate warna biru. Detonate warna biru. Ha. Ada tekan lah? Belum lagi. Oh, detonate tu warna biru. Ha. Okay, aku punya information dulu. Sat. Detonate kan? 3 minit. There is more than one battery. Ada berapa battery? Battery ada satu. Ada satu battery. It's more than one battery. So, ada satu battery. It's warna biru kan? Yes. Tulis about ke? Detonate. 2:45. Warna biru eh. Warna biru eh. Warna biru cuma tekan. Lama-lama. Sebab warna apa tepi? Merah. Merah, okey. Merah. Tak ada kan? Release when the countdown timer has a 1 in any position. Nombor 1. Mesti baik saya. Okay, kali ni dia modul dia pelik sikit. Ada satu yang pelik. Apa? Ada banyak dot-dot tu. Dot-dot. Dot-dot dia tu berlintang ada 6. Oh, yo. Berlintang ada 6. 1, 2, 3, 4, 5. Menegak pun ada 6. So, 6 darat 6 punya dot-dot. Dot-dot? Tak-dot pun nama dia ni. Dot-dot. Lagi. Buka lagi. Lagi. Okay, ni. Bukan. Ui, pelak banyak weh. Bukan. Tu. Ni. Okey. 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 Sekarang ni dekat Okey. Aku sebut macam mana nak sebut hari ni? Yeah, dia sebut apa? Okey. Find the maze. Cari maze with matching selalu maki. Pak Manek ke? Dia white light. Oh, dia ada memang white light dia ada? White light memang ada. Lepas tu ada dua bulat, ada satu merah. Do not the cross the line show in the maze. Okay, sekarang ni 3:42. Bodoh, aku tak tahu. Sekejap, ha, kena pergi ke arah tu kan? Okay. Dia ada dot. Dot dua bulat. Dot warna putih satu. Dot warna putih satu. Okey, pasal ada dua bulat. Dua bulat, ya. Yes. Salah satu bulat tu ada merah. Salah satu bulat tu ada merah. 3:22 tu. White light to the red triangle. Okey. Okey, macam mana nak gerak dia? Putih tarik ke merah. Tarik melalui maze tu, lalu maze. Macam mana aku tahu maze? Dia bukan maze ah. Dia tak dia duduk je sini. Okey, aku cuba. Melalui ya? Mati ya bro? Mati ya? Ada satu lagi percubaan. Satu lagi percubaan betul meletup, serius. Okey, duduk lah. Duduk lah, tu tak mana? Meletup lah. Aku selalu tekan. Pek dia ya. Okey. Apa modul ada? Berapa ya? Wire. Ada berapa modul? Ada tiga modul. Yang paling susah? Paling susah. Ada nombor. Ada tiga nombor kat bawah. Ada empat nombor kat bawah. Tiba-tiba ada satu nombor kat atas. Itu kena hafal? Oh. Empat nombor kat bawah kan? 1, 3, 2, 4. Okay, yang tu dulu. Kau kena hafal tau. Okay. Apa yang dekat skrin atas dia? Dua. Okay, dua. Ingat tau nombor yang 1, 3 bawah tu. Sekejap, apa? Empat nombor kat bawah. Empat nombor kat bawah kan? Okay, tekan F9. Dah? Rekod lah. Dah. Okay,
tekan the second position button. Second position button, yes. Okay. Sekarang keluar nombor? 1, 4, 2, 3. Tak, nombor yang kat atas display. 3. 3. 3. Tekan tekan the first position button. Ya. Yeah. Okay, sekarang? 2. 2. Okay, kau kena tekan nombor yang kau tekan waktu mula-mula pertama sekali tadi. Dah. Sekarang nombor? Nombor 4. 4. Okey. Kau kena tekan position yang sama waktu the second stage tadi. Ulang balik. Okey, sini. Okey. Okey, first 2. 2. Tekan the second position. Okey. Next 4. Tekan sama yang macam stage 1 tadi. Stage 1 tadi. Ah, position sama stage 1 tadi. Okay. Okay, next. Okay. Dua. Dua. Sama label, nombor yang sama pada stage 1. Sama label, nombor yang sama pada stage 1. Ah. Okay. Next. Oh, 2 minit eh. Satu. Same position pada stage 1. Same position. Stage 1. Same position. Ah, bukan nombor eh. Jahanam. 2 minit. Oh, okay, betul. Okay, last. Betul ni. 4. Label yang sama pada stage nombor 3. Label yang sama? Ha. Kira nombor yang sama? Ha. Kau kena teka je. Dah. Betul. Okay, satu. Tak, perlu lagi. Okay. Satu. Cepat. Satu. Second position. Okay. Okay. Dua. Sama macam stage 1. Empat. Tekan nombor 4. Tekan nombor 4. Yes. 4. Same position. Nah, stage 2. Macam tu. Dah. 3. Sama label stage 4 yang tadi. Sama label. Yang tadi stage sebelum ni. Okey, dah. Set. Okay. Oh, 55 second. Kuning, hitam, putih, merah. Ada berapa warna? Ada 5. Kuning, hitam, putih, merah. 30 second. 4, nombor 4. Nombor 4. Ingat yang sempat lah. Aku pun nak kejar dekat masa. Dia try. Gaming yang macam orang buat Dota apa semua. Okay, paling senang dulu ke paling susah dulu? Paling senang. Okay, 4 wire. 4 wire. Hitam. Merah. Putih-putih. Hitam, merah, putih-putih. Ha. Hitam, merah, putih-putih eh? Yep. Ya. Empat minit setengah. Kita merah putih-putih. Cepat habis. Taklah, hitam merah putih-putih. Okay. Tengok di serial. Serial dia genap. Genap. Set, merah, hitam, putih-putih. Hitam, merah, putih-putih. Hitam, merah, putih-putih. 355. Tak tahu. Merah, hitam, merah, putih-putih. Ha, hitam, merah, putih-putih. Siri number apa? 6. Genap. Genap? Kalau tak ada. Otherwise, potong the second wire. Allah, lambat ya. Betul? Cepat ya? Hole kuning. Hole kuning. Hole, tulis dia hole lah. Ha. Hole kuning.
Bawa bateri. Tak ada bateri. Yup, tak ada bateri. The button is red and the button. Warna apa? Kuning. Kuning ah. Kuning. Tekan release. Warna? Kena tekan release. Tekan, tekan hold, hold. Hold. Biru. Biru 4. Kamu saya nak tengok 4. On. Okay. Yang miss, miss, miss. Miss. Yang miss. Oh, miss eh. Sekejap. Jauh weh. Sekejap. Okay. X dia. Dah putih dia kan? Okay. Putih dia. Tak payah lah. Bagi tahu yang dua benda dulu. Dua benda tu dulu? Ha. Yang first. 3, 2. X 3, Y 2. Tak, 3, 2. 3. 3, 2. Okay. Next is 5, 5. Yang first tadi? 3, 2. X 3 kan? Haa. X 3, 2. Eh, sedap. Haa, tu X 3, Y 2. X 3, Y 2. Y 2. Y2. Satu minit lagi, satu minit lagi. X3, Y2. Ha. Okey, yang ni satu? 5? 6, atau 5, 6. Weh, bengong cik. 5, 6. Putih kat mana? Putih dia dekat 2, 5. 2, 5. 2, 5. Ha, ni last ni? 2, 5, okey. Bawah sekali. Nak tengok sama mana? Bawah sekali. Sampai bawah? Bawah sekali saja. Oh, sekali. Okey, kiri sekali. Kiri sekali. Bawah sekali. Bawah sekali. Kanan sekali. Kanan sekali. Bawah sekali. Bawah sekali. Kiri sekali. Kiri sekali. Bawah sekali. Bawah sekali. Kanan 3 kali. Tapi tak ada lalu merah kan? Lalu merah tu? Tak, nak, kalau tak ada lalu merah ni? Oh, tak apa, lalu lah. Kanan 4 kali. Betul. Ya. Oh, aku menuk lah bagi ni instruction. Okay. Paling senang lu. Aku rekod banyak benda tu. Okey, paling senang. Simbol. Bulat. Okey, bulat. Bulat ada satu kaki tu kan? Bulat satu kaki. Lepas tu ada N, dia serong sikit. N. Okey, jumpa. N ah. M besar. Jumpa. Lepas tu X ada X yang jenis X tu. Okey. X yang ada kaki sikit hujung kat bawah. Okey. Lepas tu C terbalik mata satu. Tengok. Dah jadi. Sekejap. Kosong. Kosong. N. Kosong. N. X. X. C. Okay. Next. Wire. Wire ada. Okay, wire ada? 6. 6, okay. Biru. Biru. Hitam. Hitam. Kuning. Kuning. Hitam, kuning, biru. Biru, hitam, kuning. Hitam, kuning, biru. Hitam, kuning, biru. Biru. Kira macam ni. Yang apa? Hitam, kuning. Penutup dia biru. Penutup dengan bermuka. Betul lah. Apa itu? Okey. Biru, hitam, kuning, hitam, kuning. Biru. Biru, hitam, kuning, hitam, kuning. Biru. Okey. Biru, hitam, kuning, hitam, kuning, biru. Ada kuning. Tak payah. Exactly one. Biru, hitam, kuning. Hitam, kuning, biru. Okey. One. This is one yellow and one is more than one white. Tak ada putih kan? Tak. Yeah. No red. Ada merah? Tak ada. Last wire. Okay. Warna. Warna mana? Yang 4 tu kan? Haa, 4 lah. Allah, 4 lah. Okay, tengok serial dulu. Tak ada nombor kan? Tak ada huruf A, I, O, U. Okay. Apa yang menyala? Merah. Tekan biru. Okey. Merah hijau. Merah. Biru hijau. Okey. Merah hijau biru. Merah hijau biru. Biru hijau. Biru hijau kuning. Okey. Menang. Okey. Dah lagi belum lagi satu. Merah, hijau,
biru, kuning. Merah, hijau, biru, hijau, kuning. Biru, kuning. Merah, hijau, biru, kuning. Biru, biru, hijau, hijau, kuning, kuning, merah. Ada lagi. Okey. Biru, hijau, kuning, merah, dia ada tambah satu, lagi satu. Dia tambah biru kat ujung. Yellow. Kuning. Senang lah. Kenapa kau lebih hebat daripada aku lah? Apa sebab aku pandai bagi instruction kot? Mungkin lah, mungkin. Aku harap korang tiba dengan kami sebab macam tak chance kot kalau kami main. Aku nak promote kami dengan Instagram ni. Wah, Instagram. So korang boleh check Instagram Hafiz dekat description below. Dan kalau korang suka video ni, macam-macam give a thumbs up. And as always, be nice, be good.